Terima kasih kepada pengacara majlis yang saya hormati, Abang Mat Sabu, Menteri Pertahanan yang sahih Kerajaan Pilihan Rakyat. Tadi kakanda saya, Datuk Seri Mukris Tun Dr. Mahathir, selaku Presiden Parti Pejuang Tanah Air, ahli-ahli yang berhormat, saudara-saudari, hadirin-hadirat sekalian yang saya hormati, salam sejahtera, salam harapan saya ucapkan kepada semua. Malam ini saya berasa amat bersyukur kerana dapat bersama dengan tuan-tuan untuk berkempen untuk calon yang bermaruah, iaitu calon pokok nombor satu, Amir Khusairi. Kita tengok lambang ni, lambang yang moden. Lawan kita, calonnya, lambangnya apa? Dacing. Sekarang ni abad ke-21, digital ekonomi. Mana ada orang pakai dacing lagi? Jika pakai pun, pakai calculator. Ini dacing ini boleh simpan dekat mana? Saya cadang simpan di Museum Negara. Bukan lagi bertanding di Slim. Kita nak pokok. Ini pokok bukan pokok biasa. Ini pokok Musang King. Jangan main-main. Don't play-play. Ini pokok Musang King tau. Durian paling mahal sekali. Nah, tapi jika Sabtu menang, Musang King. Jika Sabtu tak menang, pokok ini tak tahu bagaimana. Tapi yang penting ni, kali ini mengapa Slim ini penting? Ini adalah permulaan gelombang rakyat untuk kembalikan kedaulatan rakyat, kembalikan mandat rakyat, kembalikan demokrasi negara kita. Dulu, apabila kita keluar negara, kita berasa bangga sebagai rakyat Malaysia kerana demokrasi subur dalam negara kita. Tapi sekarang kita keluar negara, kita rasa segan. Macam tadi Abang Mat kata, keluar negara tengok macam mana you punya kerajaan, adakah ia dipilih? Mengapa ada kerajaan hari ini? Oh, kerajaan ini masuk dari mana? Pintu belakang. Tapi UMNO kata itu pintu istana. Dia cari dalih. Dari alasan dia kata itu pintu istana. Tapi bagi kami, selagi kerajaan ini tidak dipilih oleh rakyat, tak kira itu pintu istana ke, pintu dapur ke, itu masih tetap lagi kerajaan pintu belakang. Tambah lagi dia kata kerajaan ini tepuk atap. Atap bocor dia masuk. Siapa buat kerja macam ini? Pencuri lah yang buat kerja macam ini. Betul? Perdana Menteri hari ini dia boleh jadi Perdana Menteri bukannya dia menang pilihan raya. Bukannya dapat mandat rakyat. Dia dapat kerana dia dapat curi 1, 2, 3 ekor katak masuk saja. Itu bukan parti negara. Itu parti zoo negara. Pasal katak duduk dalam zoo, tak duduk dalam parlimen. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, mengapa pertama kita nak pilih Amir Khusairi? Yang tadi saya sebut, inilah gelombang permulaan perubahan. Kembalikan mandat dan hidupkan demokrasi. Ini penting. Yang kedua, Slim ini, tadi saya sudah datang awal-awal. Pergi jumpa rakyat penduduk sini. Wah, ramai kata kali ini BM pasti menang. Wah, dia ada juga judi tau. Judi undi. BM bagi 4,000 undi. Macam sudah menang. Sudah berpesta. Seolah-olah yang sudah menang. Tuan-tuan, penduduk Slim bukannya tak pernah berikan peluang kepada BN. No. Saya baca sejarah sejak tahun 1957. Waktu itu Pilamli pun belum ada lagi. Penduduk sini sudah undi dacing. Tahun 1957, 67, 77, 87, 97, 2007, 2017, masih lagi dacing. 60 tahun makan nasi lemak tak muak ke? Sudah sampai masa kita apa? Tukarlah cita rasa makanan roti canai. Betul tak? Takkanlah hari
Hari Isnin roti nasi lemak, hari Selasa nasi lemak, hari Rabu nasi lemak, sampai bila 60 tahun tak pernah tukar cita rasa. Kali ini 29 hari bulan Ogos, marilah kita tukar cita rasa berkan Musang King calon nombor satu. Boleh tak? Kita tukar satu kali. Perubahan berlaku kerana rakyat berani. Dulu pun kita tak berani nak ubah. Tapi 2018, rakyat Malaysia sudah buktikan kepada seluruh dunia, kerajaan itu bukan abadi. Kerajaan itu boleh ditukar ikut cita rasa rakyat. Kerajaan yang baik, kita sokong. Kerajaan yang zalim, yang rasuah, kita buang saja ke Laut Cina Selatan. Ini hak rakyat. Ini kedaulatan demokrasi. Dan inilah kita katakan yang paling penting. Tuan-tuan dan puan-puan, tadi saya tengok pula ceramah calon BN kata, oh, jika dia menang, saya akan selesaikan masalah banjir di Slim. Bukan hari ini baru banjir. Dah lama dah banjir. Duduk sana pegang jawatan buat apa? Tidur lama tak lagi berbangun. Betul tak? Ini jika katakan tiba-tiba, Menteri Besar datang kata, ha, kita sekarang ada bajet. Itu bajet bukan jatuh dari langit. Memang sudah ada. Tapi menang, mengapa tak buat kerja? Itu soalnya. Oleh kerana itu, saya tahu. Sekiranya pembangkang lagi kuat, kawasan itu lebih maju. Tadi kerana Presiden BN dia datang, dia kata, jika BN kalah, pembangkang menang, maka Slim tak ada pembangunan. Ini apa? Ini tipu. Saya bagi sejarah negeri Perak. Di seluruh Malaysia, DAP satu kawasan saja tak pernah kalah. Kawasan itu dekat mana? Satu saja. Yang lain semua, Kota Melaka pernah kalah, Ipoh Timur pernah kalah, Ipoh Barat pernah kalah. Semua tempat pernah kita kalah. Satu saja tempat tak pernah kalah, iaitu Dun Sitiawan. Sitiawan itu kawasan kuat pembangkang, tak pernah kalah sejak tahun 1657. Tapi itulah kawasan di seluruh negeri Perak, pertumbuhan ekonomi yang paling maju, juara pertumbuhan ekonomi negeri Perak, 9 tahun berturut-turut, bukan Ipoh, bukan Teluk Intan, Sitiawan. Itu buktinya, jika pembangkang menang, kerajaan akan taruh lebih duit lagi untuk buat pembangunan demi memenangi hati rakyat. Sitiawan, kubu kuat DAP tak pernah kalah. Itulah tempat ekonomi berkembang paling pesat sekali di seluruh negeri Perak. Jika kita lihat negara ibu kota, satu lagi kawasan yang jarang kita kalah. Mana? Tapi maju. Pembangkang menang. Bukit Bintang! Bukit Bintang kawasan pembangkang. Kerajaan jarang-jarang menang. Tapi pembangunannya paling pesat mana? Bukit Bintang. Kawasan kubu pembangkang juga. Sebab itu dia kata pembangkang menang, tak ada pembangunan. Itu semua nak tipu saja. Tak boleh percaya. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ini yang kita dapat sebenarnya negara kita sedang berdepan dengan krisis politik. Kerajaan yang pada hari ini bukan sahaja tanpa mandat rakyat. Dia ini sekarang ini, kerajaan ini memang huru-hara kelam kabut. Semalam PAS cakap dia dah bersetuju jadi penaja nak tubuhkan Perikatan Nasional bersama dengan Bersatu. UMNO kata dia undur tak mau masuk perikatan. Lepas tu Bersatu kata dia masuk Muafakat Nasional. Oleh itu bila kita pergi parlimen tanya dia, "Eh, kamu ni kerajaan apa? Dulu kerajaan BN, sekarang kerajaan apa? Kerajaan Perikatan ke? Kerajaan Muafakat ke? Kerajaan UMNO ke? Kerajaan Rojak ke? Kerajaan Tebu Atap ke?" Tak tahu. Tak tahu. Dia tahu dia ada krisis identiti sendiri. Dirinya sendiri pun kucak-kacir. Hari ini masuk, besok keluar. Hari ini masuk, besok keluar. Macam ini, negara kita tak ada hala tuju. Oleh kerana itu, tuan-tuan, kali ini merupakan satu peluang untuk rakyat membuat referendum. Sekiranya rakyat Slim tak setuju dengan rampasan kuasa yang berlaku pada bulan Mac, marilah kita bersatu, amalkan kebajikan, cegah kemungkaran, amar makruf nahi mungkar.
Inilah perjuangan kita. Pastikan keadilan ditegakkan, hak demokrasi dihidupkan semula. Bermula dari Stream Perak. Tuan-tuan, saya minta keizinan oleh kerana ramai pakcik-makcik dia tunggu saya ucap sepatah dua kata dalam bahasa Tionghoa. Saya mohon keizinan untuk supaya mesejnya mereka dapat dengan secara jelas. Oh, kau yang tak cek mui tak kau masuk yang hok. Tolong jadi tak kau kaman lagi cuci ni kau gong zong. Kita hari ini malam di sini sebenarnya ada sangat penting pesan. Malaysia hari ini ada pemerintah ini bukan dari depan masuk, dari belakang masuk, dari dinding masuk, bukan dari pilihan, sepenuhnya dari orang biasa di belakang mengikuti banyak. Di sini beli satu, di sana beli satu, seperti pasar malam. Oh, hari ini pergi Jasco beli, esok pergi Tesco beli, lalu dibuatnya menjadi satu. Jadi, kita harus mengambil keputusan yang benar. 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 Jadi, kita harus mengambil keputusan 也严重地打击了整个宪政的精神。马来西亚是有宪法、有国法的地方 ，tadi saya katakan negara kita ada kedaulatan undang-undang. Tapi sekarang rakyat boleh tengok dengan sendiri sejak bulan Mac sampai hari ini berapa kali sudah menteri tepuk atap langgar undang-undang, berapa kali sudah menteri tepuk atap ini menyalahi undang-undang. Ya, yang pertama kita lihat ada menteri Timbalan Menteri, tulis surat kepada Menteri, minta jawatan untuk anaknya sendiri dilantik dan menjadi pengarah GLC. Perkara ini dulu UMNO teruk, tapi pun tak seteruk macam ini. Sekarang ini apa pun boleh berlaku. There's no bottom line. Anything, sapu, sapu, sapu. Sapu bersih. Bukan macam kita pergi bersih. Sapu bersih. Ini pertama. Kedua kita lihat. Semua rakyat, oh ikut pengumuman Menteri Pertahanan. Ismail Sabri, siapa-siapa saja yang langgar perintah kuarantin, terus hadap ke mahkamah, tidak boleh dikompaun. Pengumuman dibuat menerusi siaran langsung TV 1, TV 2, TV 3 suku, semua buat. Betul? Ada tak? Pengumuman Menteri sendiri, siapa langgar kuarantin, masuk dari luar negara, tak kuarantin 14 hari, terus tangkap, terus dakwa. Memang? Kerajaan ada tangkap tak? Ada. Kerajaan ada hukum tak? Ada. Tapi dia hukum siapa? Dia hukum rakyat biasa. Tengok ada makcik, ada gelang pink dekat Ipoh. Ha? Pergi food court makan, kena tangkap. Lepas tu buat apa? Kena hukum denda RM8,000. Penjara satu hari. Ada? Ada kan? Satu lagi, siwang gangga, nasi kandar punya toke. Ha, oleh kerana langgar perintah kuarantin. Tapi apakah hukuman dia? Dia ditangkap hadap ke mahkamah. Hadap ke mahkamah, hukuman apa? Masuk penjara 5 bulan. Duduk dalam penjara 5 bulan. Hukum denda berapa? Bukan RM1, bukan RM100, bukan RM1,000. RM12,000. Ada tangkap? Ada. Tangkap siapa? Tangkap rakyat. Ha? Nasi kandar punya masuk penjara 5 bulan. Okay? Lepas tu, ini makcik pun kena juga. Sekarang bukan saja rakyat biasa kena. Tentera kita pun kena. Ada tentera kita yang langgar kuarantin diperintah terus ditahan. Tentera, prajurit negara, Menteri Pertahanan dan rakyat ada sini. Oh, sama juga di bawah kedaulatan undang. Before the law, everybody is equal. There's no one above the law. Nah, itu memang pengumuman kerajaan lah. Tetapi apabila Menteri tepuk atap, langgar undang-undang, dia ada masuk penjara tak? Yelek, buci, mana lah? Tak? Dia ada pergi terus pergi dihadap mahkamah. Yelek, buci, tak? Macam dia ada kuasa keistimewaan. Dia ada kekebalan undang-undang. Jangan lupa tahun ini kita merayakan perayaan 50 tahun jubli emas rukun negara. Tuan-tuan boleh hafal rukun negara? Ha? Kepercayaan kepada Tuhan. Ha, ketaatan dan kesusilaan. Kedaulatan undang-undang. Ini semua rukun negara, betul? Betul tak? Itu rukun negara bukan DAP bikin meo. Ini adalah dalam sebahagian daripada perlembagaan falsafah perintahan negara kita, kedaulatan undang-undang rukun negara. Tapi sekarang ini Menteri tepuk atap, dia berbalik dari Turki.
Turki, tahu Turki dekat mana? Jauh-jauh balik, kemudian sorok-sorok masuk parlimen. Nasib baik Abang Mat tak duduk tepi dia. Jika duduk tepi dia, sekarang Abang Lee pun lari kuat-kuat. Mana tahu besok kena jangkit, masuk hospital lagi. Nah, ini dan lepas tu dia masuk, dia berpura-pura tak jadi, tak ada apa-apa. Sehingga 18 hari bulan, Ogos, tarik keramat. Skandal ini terbongkar oleh seorang wira wanita, Teresa Kok, mantan Menteri Perladangan. Bongkar skandal Menteri Perladangan sekarang. Mengapa kamu masuk negara tak kuarantin 14 hari? Itu Kadudin Aktakili cepat-cepat lari keluar. Walaupun dulu Agong perintah sila duduk, jangan lari. Dia lari juga. Lepas tu sembunyikan diri 3-4 hari tak nampak bayang. Sampai ke 22 hari bulan. Apabila wartawan semua tanya ketua pengarah, tanya polis, dia cakap kes ini masih kita siasat. 22 hari bulan siasat kes. Lepas tu petang keluar kenyataan Menteri Kesihatan semalam. Keluar kenyataan. Dia cakap 22 hari bulan kita masih siasat, tapi 7 hari bulan Ogos, compound sudah bayar. Ada logik kah? Ada logik. Ini nak tipu siapa? Nak tipu hantu kah? Jika sudah siasat, compound sudah bayar, siasat apa lagi? Jika siasat bermaksud compound belum bayar lagi lah. Ini bercanggahan, ini bermaksud apa? Kita lihat negara lain macam mana. You cakap ini Malaysia boleh mah, menteri boleh buat apa saja. Kita bandingkan, negara New Zealand, menteri langgar perintah kuarantin, apakah dia buat? Dia terus letak jawatan segera. Resign immediately. Scotland, perkara sama, menteri letak jawatan. New Zealand, menteri letak jawatan. Australia, menteri letak jawatan. Kita jangan bandinglah. Nanti cakap, ini negara maju, kita negara membangun. Boleh? Tak payah bangun. Banding dengan negara maju. Kita banding dengan negara mundur. Boleh? Negara Ghana, Afrika. Cukup tak? Cukup mundur. Menteri di Afrika langgar perintah kuarantin di Ghana. Ghana, tahu Ghana? Yang jual coklat tu, koko, Ghana. Menteri dia di Afrika pun langgar perintah kuarantin, terus letak jawatan juga. Sama. Mengapa Malaysia ini tak payah pun, sekarang masih lagi berpoya-poya. Dia kata saya sudah sumbang gaji. Ini bukan soal gaji. Ini bukan soal duit. Ini soal prinsip. Macam ini kita pokok calon Amir Kusairi bertanding. Pasal kita percaya hidup biar berprinsip. Hidup biar bermaruah. Kerana kita adalah manusia. Kita manusia hidup mestilah ada maruah. Bahkan kata pepatah Melayu, biar mati anak, jangan mati adat. Apa itu adat? Adat bermaksud prinsip, maruah, budaya kita. Itulah sebabnya penting kita sokong pejuang kerana semangat perjuangan ini. Tuan-tuan boleh faham? Inilah sebabnya kita kata penting. So, kan saya kasih tahu anda, 这一次的补选非常重要，因为这是对整个后门政府的基本的变相公投。我们这次选谁都不会换政府，但是它会传达一个非常重要的讯息，让全国人民、各位乡亲父老，你们代表的是整个国家的人民对于后门政府夺权的一种变相公投。我们要告诉后门政府。 马来西亚是堂堂正正的民主国家，如果要做政府，就要走前门，不能后面来。这样的情况，我们人民绝对不允许。因为如果我们可以允许这种情况，以后马来西亚不需要再举行大选，也不需要补选，投了以后谁看谁钱多，老子有钱我就买谁，这个3000万那个5000万，然后以后马来西亚变成大卖场。 马来西亚变成购物中心，只要有钱就可以做政府，这个国家很快的就变成了整个体系崩溃、制度崩溃的国家。这肯定对马来西亚未来的建国方向是一个很大的冲击和打击。所以各位亲爱的乡亲父老们，我们是要知道我们这一次为什么来支持古赛利，我们因为我们相信民主。如果你相信民主精神，就要尊重人民。 只有人民的手中的一票是不能够用手来买卖的。
我们反对沙巴青蛙，我们也一样反对霹雳州的青蛙，因为这些都是出卖人民、卖友求荣、遗臭万年的做法，这个是最基本做人的原则。而今天我们也看到了，后门政府夺权以后，可以说是一个乱七八糟的政府。哦，这一个土团党要加入什么国民共识，然后这一个巫统要退出国民共识，然后回教党又要吃两杯茶，又要进国民共识，又要进这个后门，所以也搞来搞去，今天这个整个政府完全没有一个治国方向。我们搞到今天，马来西亚的经济刚刚公布的是整个东南亚，而且他可以拿这个疫情新冠肺炎拿来做借口，新加坡也有新冠肺炎。泰国也有新冠肺炎，印尼也有，菲律宾也有，可是刚刚公布的经济发展，为什么马来西亚是最糟糕的？整个东南亚，新加坡是没有天然资源的国家，可是它的经济只是衰退12.8%，我们是衰退17.1%，是1957年来最严重的一次，甚至于超越全世界经济学家的预测。世界银行的经济学家预测我们的这一个经济衰退应该是10.9%，可是公布出来是高达17.1%。这种情况显示整个后门政府无心治国，只顾权斗，而我们今天再把票投给他们，是变相鼓励他们再这样子乱搞胡搞下去。所以为了让我们的民主能够挽救国家的民主，拿回人民的尊严，这Slim 补选是一场尊严之战， Slim 补选是一场挽救民主之战， Slim 补选是马来西亚改变的火车头。所以8月29号全国人民等待你们这一票。那么大家各位大家放心，不用担心说现在你选一个独立候选人出来这个地方就没有发展，我相信大家都了解，在这边住这么久的、哦、我们63年来都是投选国政，哪一届不是国政赢？国政赢了以后，我问大家，今天我们可以看到来的我们身边的青年子弟，我们的孩子，问一问身边的有多少个留下来，几乎跑到完了，对不对？有多少个留下来？我们的民生问题，这个市民的闪电水患问题，今天是国政第一天做政府，做了63年政府问题都没有解决，再给你多5年也不是一样。所以呢，我们如果60多年都是同样的，天天吃椰浆饭，吃到60年也咸了，换一换我们这一次吃八姑碟好不好？换一下吃肉骨茶，换一换口味，不会死了吗？最多是2年半又要选举了，对不对？这一场补选给了大家一个机会来表达人民的意见，我们不同意后门夺权，我们不同意建大民主，我们要堂堂正正的民主政府，这是我们可以做的。而我们这一次投给这个啊，这棵树不是普通的树、哦、对不对？这棵树是猫山王来的，所以你们记得8月29投票投给猫山王，那个天平已经过期很久了，可以收在国家博物院里面，这个是歌给好耐的啦。冰岛而家仲有人用秤砣啊，系咪？你去巴沙买菜都用电子码，仲用呢个秤砣咩？系咪？而且大家不要忘记，我们今天这一场补选是代表了整个全国的民意。如果后门政府大胜，刚才我找来在外面跑了一圈，哦，很多的乡亲父老说，哇，现在国长好似包赢咁样，哇，西堆啊，开手水头开得好大支啊！系咪？哇，幾多期掛曬，仲放4000票添。哦，上一擺淨係贏2500票，呢排放4000票，好似定定揾食，學嘅冷角搬搬食 B 搬啊，係咪？佢而家咁樣好似包贏咁樣，我姐姐就等8月29號俾佢食一記驚風扇啊，係咪？就突然間反曬一隻輸一擺，佢哋就會醒噶啦。啊，输一次他就知道不可以玩弄民意，要懂得尊重民主，这个是非常重要的一点。那么另外我们也看到说，哦，这边呢打主要打的课题，其实我们也看不到国政打什么课题了，啊，基本上都没有，就是大家吃喝玩乐，然后用钱花钱买票，大家都看得到的。但是这不是我们人民要的，
今天整个马来西亚需要一个新的方向，马来西亚需要一个正式的改变。如果再由这一班乌合之众继续执政下去，我们今天问的一些主要的华社的课题，已经执政党里面没有人敢提了。等一下马鞍顺来，你问他，你是副教育部长，你几时承认统考？静静。你几时拨款华小？静静。你几时制度化增建新华小？静静。都是静静，真的是好安静。但是各位，这些都是合情合理合法的课题，值得我们人民去提问，但是都不能谈了，因为都变成他们搞种族搞宗教。巫统是种族政治的老祖宗，回教党是宗教政治的开山鼻祖，一个搞宗教，一个搞种族，两个合起来，马来西亚就是广东人讲的恶河，没说过恶兰那个恶河。完完啦，还完完啦，一搞搞种族，一个搞这搞那个宗教，马来西亚没嘢好搞啦，搞去大家搞嚟搞去，后屘最好大家一齐去荷兰，成个国家就俾佢哋带去荷兰。这个是我们可以看到的吗？不是吗？我们相信的是文化多元主义，我们要的是多元种族，我们要的是拥抱中庸，坚持多元，这是我们希望联盟的理念。所以我们今天要借助这个独立候选人，传达马来西亚的改变从 Slim 开始，这个是一个新的机会。所以各位，8月29号不要让国政赢这么多，他们说他包赢，如果能够先把多数票削弱，如果能够赢，我相信司令补选如果胜，这将是马来西亚新一波的政治大海啸。一个司令不能不能，一定不干啥就啊，不跟不能如何不也是一二阿甘们家里干啥都跟龙邦 Tsunami Politics Malaysia。Ini akan bermula dari Slim dan ia akan menukar wajah dan landscape politik negara. 你们这边如果爆冷胜出，我相信它会改变马来西亚的历史。你们就用了手中的一票挽救马来西亚与种族、宗教、政治之争，让马来西亚走回正确的轨道，不再越走越远，跟我们的建国精神渐离渐远。所以各位，为了马来西亚，为了下一代 Sempena mereka hari kemerdekaan ini, marilah kita suntikkan semangat, marilah kita merdeka dari rasuah, merdeka dari politik perkauman, merdeka dari pemahaman radikal, merdeka dari rampasan kuasa, merdeka dari parti pengkhianat Perikatan Nasional. Inilah hak rakyat, inilah kedaulatan rakyat.Dan ini kita ada tuntutan yang sahih untuk kita semua. Marilah kita bersatu membina harapan baru untuk negara, untuk diri kita, untuk generasi yang akan datang ini. So, 各位，我再一次的谢谢大家。八二九，我们期待大家给到我们一个好消息，希望大家能够总动员一起回乡投票，顺便回来看父母。这一次补选。他可以代表国家传达一个民意，因为这个是后门夺权过后的第一场补选，民选政府被推翻的第一场补选，它有着非常非凡的意义，所以希望大家一起回来，心连心，手连手，改变马来西亚，为了下一代。谢谢大家，祝大家身体健康，晚安，感谢，南瑞，瓦拉卡。